Ekonomi Malaysia diunjur berkembang antara 4 hingga 5% tahun ini disokong permintaan domestik yang kukuh. Menurut Gabenor Bank Negara Tan Sri Nur Syamsiah Yunus, persekitaran global dijangka kekal mencabar dengan unjuran pertumbuhan lebih perlahan. Despite external headwinds, overall growth will be driven by firm domestic demand. Further improvements in employment and income levels, as well as the continued implementation of existing and new multi-year projects, will underpin household spending and investment activity.